lagi tak selesai kolat tadai mustaqim di dalam kampung ibu ni. Sampai bila pun orang kampung duduk sini duduk susah, duduk tertakut-takut bila pun banyak. Pak Loh nak cakap kami di dalam kampung, dalam kampung-kampung ni, duduk di dalam kampung Bukit Ibu ni, kali ni dialah kami berterimakan banjir pasir musakir diturun daripada kami. Kami boleh pasir ni lah. Lepas tu kami duduk di kampung ibu ni yang amat-amat susah, tertakut-takut kerana projek mustaqim ni lah. Tapi dia orang yang duduk di Kuala Lumpur, dia bukan, dia bukan tu. Kami duduk di kampung lah ni. Marilah orang di Kuala Lumpur dengar hak yang tu bekerja benar-benar di dalam projek-projek apa ke tugas-tugas apa-apa di sini kami panggil balik senyap. Hak kemarin ni lebih kurang dalam pukul 5 hujan turun. Lepas tu sampai dekat pukul 9 lebih-lebih hujan berhenti. Pukul 7 mari banjir, kami terima banjir terik yang ketiga dengan ni dah. Susah kami duduk di kapal ni. Kau duduk tak lupa dia pun tak tahu kata susah sampai macam ni. Habis harta benda kami dengan lemu pun hanyut, dengan pagar pisang kami putus, dengan pokok getah kami pun tak boleh kerja. Lani kami duduk di sini ni orang yang kena banjir. Hak yang tak kena banjir nak cari yang hari-hari ni titi putus. Nak pergi kerja pun tak boleh. Di depan saya ni pakcik ni 2-3 biji kereta ni, kami tak boleh hantar far, dia boleh ke orang luar ni. Buat harta pasir mari ni dengan susah, pakcik tak kena pasir ni lah. Sampai 3 bulan, maksud 3 bulan ni dah, 2 bulan dah. Kau tengok pasir ni lah gelap pun pakcik tak boleh nak duduk. Pakcik ni anak kapung di ibu ni, minta lah menteri-menteri di dalam duduk kerja di Kuala Lumpur tu. Atau kalau pun agung ke raja sekali ke, minta pakcik minta tutup kolam tu dengar segeranya. Kami di sini duduk takut-takut sampai ke hari ni. Minta lah yang berkenaan di Kuala Lumpur tu, mari tutuplah kolam musakir di atas bukit gunung inak ni. Lepas tu minta marilah tengok di kami di kampung ibu ni, bencana sampai jadi letaran sampai 3 kali dengan ni. Minta lah orang berkenaan di Kuala